Dia punya coach macam orang jahat dalam Squid Game tu. Stres aku tengok Malaysia main. Selamat tinggal Malaysia. Gameplay ke laut, attack ke laut, midfield ke laut. Lawan tim Indonesia pun masuk gua. Hai, lepas ni malas lah kita nak layan bola lagi lepas ni. Timnas Indonesia kena ayam dengan Malaysia. Revolusi Harimau Melaya sudah pun bermula. We have this halusinasi di mana kita lebih baik daripada semua orang. Kita Brazil, kita adalah Argentina. Tetapi aku nak just sebut kenapa benda ni penting dan meremangkan bola rumah aku adalah kerana di fasa yang mana bola sepak Indonesia sering dituduh Netizen Malaysia selalu membanding-bandingkan antara skuad Harimau Malaya dan skuad Garuda. Namun, mereka terlalu sering membanggakan sesuatu yang belum terjadi atau kejayaan di masa lalu. Misalnya saja pemain naturalisasi bahkan pelatih baru yang dipamerkan pada Indonesia. Hal ini tentu saja menjadi kekocakan tersendiri dalam jagat sepak bola di Nusantara. Karena orang Indonesia sudah tahu, kalau hampir semua strategi diadopsi dari Indonesia. Di mana, yang KW jelas akan berbeda kualitas dengan yang orisinil. Hal ini pun membuat para senior penggawa bola di Malaysia geram, hingga mengejek netizen Malaysia yang terlalu absurd dalam membanggakan Harimau Malaya. Di satu sisi, para profesional bola Malaysia juga menyoroti perkembangan sepak bola Indonesia yang semakin gemilang di luar ekspektasi negara-negara Asia Tenggara. Timnas Indonesia kena ayam dengan Malaysia. Revolusi Harimau Melaya sudah pun bermula. Baru-baru ni TMJ dah share dah dia punya plan untuk nak rebuild balik FAM dan juga skuad Harimau Melaya. TMJ merupakan salah seorang individu utama dalam proses rebuild Harimau Melaya. Paul Martin yang kurang perform tu akan digantikan dengan jurulatih yang lebih power. Anak buah Hanch Postecoglou, Peter Klamoski akan jadi ketua jurulatih Malaysia. Fan-fan Indonesia, dengar sini, Peter Klamoski akan bawa Malaysia pergi ke Piala Dunia. And bukan itu je, FM telah melantik bekas ketua jurulatih Kedah iaitu Nafuzi Zain untuk melantik skuad bawah 23 Malaysia. So kalau korang nak tahu, Nafuzi Zain merupakan salah seorang jurulatih tempatan yang mempunyai karakter dan juga taktikal yang agak bagus. So peranan Nafuzi Zain dalam skuad under 23 tahun Malaysia adalah untuk membawa bakat-bakat muda masuk ke dalam skuad senior. Fan-fan Indonesia dan juga fan Malaysia, ini baru episod pertama rebuild Malaysia. Hey, ada banyak lagi episod yang korang kena tengok, so make sure stay tune, okay? Memang bapak tak sabar aku nak tengok Malaysia jadi power balik. Lepas tu ayamkan tim-tim lain dekat Asia. Dan kita ni, di Malaysia ni, kita tak suka terima kenyataan. Kita selalu we have this halusinasi di mana kita lebih baik daripada semua orang. Kita Brazil, kita adalah Argentina. Apabila pasukan kebangsaan kalah, kita tidak boleh terima. ejen permang aku untuk minggu ni pula, Faiz, datang daripada rantau Asia Tenggara. Sebenarnya pasukan itu daripada Asia Tenggara, tetapi pada ketika ini sedang berjuang di Timur Tengah kalau tak silap aku, dalam kejohanan AFC Under 17. Dalam kejohanan AFC Under 17 at the time of recording, hari ni tarikh berapa? 9 ke 10? 10. At the time kita merakam episod ini, skuad Indonesia bawah 17 masih belum beraksi dalam perlawanan kumpulan terakhir. Belum. Malam ini is the last grouping kalau tak silap aku. Tetapi mereka telah beraksi dalam 2 perlawanan grouping dan memenangi kedua-dua perlawanan tersebut dan berjaya layak ke peringkat kalah mati. Salah satu perlawanan tersebut, perlawanan pertama, mereka menewaskan gergasi iaitu Korea Selatan 1-0. Dan perlawanan kedua, mereka menewaskan Yemen 4-1. Dan 2 kemenangan ini, 5 jaringan, 1 jaringan dibolos, full 6 points melihat mereka melayakkan diri ke kalah mati. And disebabkan mereka layak ke peringkat kalah mati, Indonesia secara rasmi telah mengesahkan tempat mereka dalam Piala Dunia bawah 17 tahun yang seterusnya. Sebelum ini Indonesia dah pernah main Under 17 World Cup once, tetapi as a host nation. Sama macam kita lah. Sama macam kita. Kali ini, mereka akan layak ke Under 17 World Cup on merit buat kali pertama dalam sejarah mereka. Satu pencapaian yang sangat luar biasa. Dan kenapa aku cakap benda ni penting, Faiz? Banyak yang sebenarnya aku nak perkatakan, tapi aku rasa kita tunggu Under 17 campaign ni wrap up dulu sebelum kita nak review coach macam Coach Nova Arianto. Kita nak review pemain-pemain dalam pasukan. Kita tunggu tournament wrap up dulu. Tetapi aku nak just sebut
Kenapa benda ni penting dan meremangkan bola rumah aku adalah kerana di fasa yang mana bola sepak Indonesia sering dituduh mengambil jalan singkat. Dalam fasa di mana bola sepak Indonesia dikatakan terlalu gairah dan gelojoh untuk jalan singkat sehingga menaturalisasikan belasan ataupun mungkin puluhan pemain yang datang daripada Eropah untuk mengangkat martabat timnas untuk masuk ke Piala Dunia Senior. Di fasa perkara tersebut, tuduhan-tuduhan tersebut diberikan kepada PSSI. Kejayaan ini membuktikan bahawa ada perancangan dan juga perjalanan yang berlaku dalam direction dan angle yang berbeza. Senior team is senior team dengan projek short term mereka, tetapi at the younger age level ada satu projek jangka masa lama yang sedang berlaku. Ini bukan sesuatu yang berlaku secara random, ini bukan sesuatu yang akan berlaku just like that. Ini adalah hasil daripada usaha dan tenaga kerja yang telah diletakkan ataupun dimasukkan sebelum ini. Coach Nova is really highly rated di Indonesia. One day kita akan bersembang pasal dia. Sangat highly rated dan dia telah meneruskan legasi guru-guru dia sebelum ini dan membawa Indonesia mencipta satu sejarah yang besar. This is an important moment kerana ia menghantar mesej bahawa perjalanan bola sepak Indonesia pada ketika ini bukan untuk jangka masa pendek sahaja, but there is a long term game right now. Pelatih Malaysia hina timnas Malaysia U17 setelah Indonesia lolos Piala Dunia U17. Kita kontrol bola saja belum benar. Pelatih asal Malaysia Sulaiman Husin menghina timnasnya sendiri. Pria yang kini menjabat sebagai Direktur Teknis Asosiasi Sepak Bola Kuala Lumpur itu mengatakan sepak bola usia muda Malaysia jalan di tempat ketika sang tetangga, Timnas Indonesia U17, memastikan tempat di Piala Dunia U17 2025. Sementara kita masih di sini, masih mencari turnamen Cup Ayam, apa yang bisa diikuti minggu depan. Lemari trofi juga belum penuh juga. Kontrol bola pemain masih naik sampai ke hidung, belum benar. Tegas Sulaiman Husin di laman Facebooknya sambil menyertakan foto Timnas Indonesia U17. Mengutip dari Okezone. Timnas Indonesia lolos ke Piala Dunia U17, pelatih Malaysia hina timnasnya sendiri. Jadi berita Indonesia lolos ke Piala Dunia U17 itu sudah menyebar kemana-mana sampai ke negeri jiran Malaysia. Nah, salah satu media olahraga terbesar di Malaysia, Makan Bola, itu mewawancarai pelatih Timnas U17 Malaysia, Sulaiman Husin. Ditanya tuh di dalam wawancara, bagaimana pendapat pelatih terhadap kelolosan Timnas Indonesia ke Piala Dunia dibandingkan dengan Malaysia yang Piala Asia ini aja nggak lolos. Sulaiman Husin menjawab, seperti inilah jawabannya ya. Kita masih di sini, tahan bola naik sampai ke hidung. Jadi kalau diucapkan dengan logat dan bahasa Melayu kurang lebih seperti ini. Piala Dunia konon, Piala Dunia konon. Kita masih di sini, tahan bola sampai ke hidung. Ya, Sulaiman Husin menyampaikan hal itu bukan tanpa alasan ya. Sepertinya Malaysia memang hanya jago di Asia Tenggara. 2023, Malaysia itu lolos ke Piala Asia setelah dikualifikasi membantai Timnas Indonesia 5-1. Tetapi di Piala Asia justru Malaysia terbantai oleh Yaman 4-0. Jadi sepertinya sangat sulit untuk Malaysia lolos ke Piala Dunia dari jalur kualifikasi. Karena mereka nahan bola masih sampai ke hidung. Salam, Di Mateo. Kalau seperti ini, apakah netizen Indonesia masih disalahkan? Ini yang ngomong pelatih sendiri loh ya. Pelatih Malaysia hina timnas Malaysia U17 setelah timnas Indonesia lolos Piala Dunia U17 2025. Kita kontrol bola saja belum benar. Ini yang ngomong pelatih, bukan netizen Indonesia. Nanti nyerang kita ya, dikira kita menghujat. Padahal kita cuma membaca komentar pelatih sendiri. Hello ketika melambai